Jom ikuti pembelajaran hari ini bersama Ustazah. Baiklah, sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, marilah sama-sama kita menonton kisah Nana dan Nini. Wah, cantiknya rumah Nana ni. Kenapa kamu berdua di situ? Jemputlah masuk. Nana, ini buku yang saya pinjam pada minggu lepas. Mari saya simpankannya di bilik awak. Wah, besarnya bilik Nana. Wah, banyaknya anak patung beruang. Nana belikan anak patung tersebut dengan duit simpanannya. Wah, ada kolam renang macam di hotel. Nini, awak kena bersyukur dengan apa yang kita semua ada. Ini semua hak Allah. Kalau Nini nak, Nini kena rajin berusaha dan berdoa. Bersyukur ini adalah sifat mulia. Yalah, Ibu Nini selalu pesan begitu. Terima kasih kawan-kawan kerana ingatkan Nini. Baiklah, sama-sama kita bersyukur ya selepas ini. Baiklah, berdasarkan kisah Nana dan Nini, adakah murid-murid tahu kita nak belajar apa hari ini? Pendidikan Islam. Baiklah murid-murid, sebelum kita memulakan pembelajaran kita hari ini, mari kita sama-sama melihat objektif pembelajaran. Pertama, murid dapat menyatakan pengertian dan konsep syukur. Yang kedua, murid dapat menjelaskan cara bersyukur. Murid-murid, Ustazah mahu kamu semua memberi sepenuh perhatian terhadap topik yang akan kita pelajari. Murid-murid, kita diajar setiap kali mendapat satu nikmat, terus mengucapkan Alhamdulillah, tanda syukur kita terhadap nikmatnya. Tahukah murid-murid apa erti syukur? Syukur ialah berterima kasih kepada Allah dengan menggunakan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala sesuai dengan kehendaknya. Syukur juga adalah sentiasa mengungkapkan pujian kepada Allah melalui lidah, mengakui nikmat Allah dengan hati dan menggunakan segala nikmat itu mengikut kehendaknya, yakni Allah. Alhamdulillah, semua sudah tahu apa itu syukur. Sekarang, mari kita belajar cara bersyukur kepada Allah dan manusia. Murid-murid dah bersedia? Jika sudah, sebut jom.
Cara bersyukur kepada Allah. Yang pertama ialah solat fardu. Solat fardu ialah solat yang wajib ditunaikan oleh semua umat Islam pada 5 waktu, iaitu pada waktu subuh, zuhur, asar, maghrib dan isyak. Jadi murid-murid, jangan pernah tinggal solat tau. Yang kedua ialah membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran adalah tanda seseorang itu mensyukuri nikmat lisan. Jadi murid-murid, dalam sehari perlu untuk kita melazimi membaca Al-Quran. Yang ketiga ialah qanaah dalam kehidupan. Murid-murid tahu tak apa itu qanaah? Qanaah ialah sikap berpada-pada, iaitu berpuas hati dengan apa yang ada. Jadi murid-murid, kita perlulah mensyukuri segala nikmat yang Allah kurniakan, sama ada sedikit ataupun banyak. Yang keempat ialah selalu menyebut Alhamdulillah. Murid-murid, kita sentiasa diajar untuk melazimi menyebut Alhamdulillah pada setiap masa, sama ada pada waktu pagi, petang ataupun malam. Cara bersyukur kepada manusia. Yang pertama, selalu bersedekah. Sedekah ialah memberi sesuatu yang bernilai kepada yang memerlukan. Jadi, sedekah bukan sahaja dalam bentuk wang atau harta, namun semua amalan yang memberi manfaat kepada seseorang individu. Yang kedua ialah menghargai orang lain. Cara menghargai orang lain boleh melalui 2 cara. Yang pertama melalui lisan, yang kedua melalui perbuatan. Yang ketiga ialah menghindari perasaan dengki. Dengki ialah perasaan tidak suka atau cemburu terhadap seseorang. Yang keempat ialah membantu orang yang memerlukan. Murid-murid, kita diajar supaya membantu mereka yang dalam kesusahan. Alhamdulillah, murid-murid dah tahu cara bersyukur kepada Allah dan manusia. Tapi terlalu banyak kan, sampai tak mampu ingat. Jangan risau, Ustazah perkenalkan formula untuk mengingat, iaitu subjek dan hibah. Formula pertama, subjek. Subjek ialah formula untuk mengingat cara bersyukur kepada Allah. Ingat subjek, ingat Allah. Subjek terbahagi kepada 4 sebutan, iaitu sa. Yang kedua, b. Yang ketiga, ka. Dan yang keempat, s. Perkataan sa untuk solat fardu, perkataan b untuk bacaan Al-Quran, untuk perkataan qa untuk qanaah dalam kehidupan, dan untuk perkataan s ialah sebut Alhamdulillah. So, solat fardu,
B. Baca Al-Quran. Q. Qanaah dalam kehidupan. Dan S. Sebut Alhamdulillah. Murid-murid boleh ikut? Yang kedua ialah formula seha hibah. Formula seha hibah ialah formula untuk mengingat cara bersyukur kepada manusia. Ingat seha hibah, ingat manusia. Seha hibah terbahagi kepada 4 sebutan. Yang pertama, se. Yang kedua, ha. Yang ketiga, hi. Dan yang keempat, ba. Perkataan se untuk sedekah. Perkataan ha untuk hargai orang lain. Perkataan hi untuk hindari perasaan dengki. Dan perkataan ba untuk bantu orang yang memerlukan. Alhamdulillah, murid-murid sudah faham apa itu sabqas dan seha hibah. Nanti tak perlu pening-pening ya untuk mengingatnya. Mari kita menyanyi. Wahai anak-anak, dengarkan ustazah, ingin berpesan pada semua. Syukur pada Allah dengan solat fardu, juga baca Quran setiap hari. Bila rasa penat, jangan pernah tinggal. Itulah cara syukur pada Allah. Jadikanlah diri sentiasa qanaah, selalu menyebut Alhamdulillah. Wahai anak-anak, dengarkan ustazah, ingin berpesan pada semua. Syukuri manusia, berikan sedekah, membantu mereka yang memerlukan. Bila tidak mampu, berikan sedikit, yakinlah nikmat sentiasa diganda. Perasaan dengki jangan diraikan, jauhilah ia, hidup harmoni, hidup diberkati. Jom bermain.
ini saja pembelajaran kita hari ini. Moga bermanfaat kepada semua murid.